Lebih 1,000 orang kurang upaya OKU yang tinggal di kawasan berisiko dinaiki air diberi keutamaan untuk dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS sekiranya banjir melanda. Menurut Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Terengganu, Mat Hilman Abdul Rashid memandangkan keterbatasan pergerakan golongan itu sekaligus bagi mengelakkan insiden yang tidak diingini berlaku. Beliau juga meminta ketua isi rumah yang mempunyai anak OKU atau warga emas yang uzur berhubung lebih awal dengan pasukan penyelamat supaya proses pemindahan dapat dilakukan lebih awal. Itu juga saya nasihatkan sekali lagi lah kepada ketua-ketua rumah, isi rumah yang ada anak-anak yang kurang upaya ataupun ada orang tua yang cacat yang terpaksa kena bawa lebih awal. Mereka-mereka ini perlulah diberi keutamaan dan ketua keluarga perlu berhubung dengan kita ataupun ketua kampung ataupun jatuhkan sependuduk untuk kita pindah pada awal. Mereka ini lebih alert. Mat Hilman berkata pihaknya turut mengenal pasti seramai 99 OKU akan dipindahkan di daerah Dungun yang merupakan antara kawasan diramal banjir gelombang ketiga di negeri itu. Pusat Ramalan dan Amaran Banjir Negara mengeluarkan ramalan awal banjir di Kelantan dan Terengganu bermula 31 Disember, manakala di Pahang dan Johor mulai 1 Januari.